Laju, laju punya, laju ni. Lambang studio kau tu aku bagi nampak. Ah, tu laju tu. Ah, satu lah, kurang-kurang ni ada satu. Ni last-last ni. Last lah, last lah, last. Eh? Ah, nampak? Yes, last. Tolong. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh, kena Yahudi siap. Ah, nampak kat Israel. Atas pergi. Ah, cukuplah satu. Okey lah. Tu dah berapa? Berapa banyak nak? Dah empat tu. Oh, dia nak lima. Dia lagi. Dia nak lima. Lima. Oh, dia hijau. Ah, lima cukuplah. Terus lah.